Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okay, bersama kita hari ini ialah chart Euro AUD Daily dan juga macam biasalah lagu kumpulan Cup Rawau Memu Au Cup. Okay, apa yang kita nak belajar ini? Hari ini kita nak belajar tentang setup bearish engulfing. Okay, saya lebih suka panggil nama benda ni setup, bukan teknik. Ada setengah orang suka letak nama teknik bearish engulfing ataupun whatever teknik, teknik A, teknik B, macam-macam teknik. But saya prefer penggunaan nama setup sebab setup ni dia lebih kepada peluang, peluang kepada entry kita lakukan. Sebab kalau teknik nanti kita akan tersangkut asyik-asyik dengan teknik tu saja. Kalau setup, yes, maksudnya bila ada setup kita ada peluang. Okay. So, the first thing, kita nak kenal apa itu setup bearish engulfing. Okay, which is, I think, easiest lah. Paling senang dalam saya punya pengkajian, saya nampak yang teknik ataupun setup bearish engulfing ni adalah sangat senang. Saya tulis setup bearish engulfing. Okay, apa itu setup bearish engulfing? Setup bearish engulfing adalah apabila you jumpa pada time frame besar H4 atau daily, which is very very big one. Bukan M15, bukan M5, bukan H1, tapi kalau boleh H4 ataupun daily pada time frame yang besar. Bila you jumpa dua candlestick yang jenis macam ni, ini saya panggilkan CS yang pertama, CS1 CS1. Okay, yang ini adalah CS kedua. Ini dipanggil bearish engulfing. Maksudnya CS nombor 2 ni kalau you perhatikan, high dia ni lebih tinggi daripada high CS1. Kalau kita lukis satu line kat sini warna hijau, dia ada pergerakan over kan? Kita panggil over. Maksudnya dia lebih tinggi, higher high. Dia buat higher high. Okay. And then dia punya body ni dia turun ke bawah very very significant. Significant move ke bawah, very very big. And then dia punya low ni, Of course sebab dia dah terjun very significant ke bawah, maka dia dah jadi very very big lower low. Okay, dia dah buat lower low. So pergerakan lower low kita dah belajar, ini dipanggil under. So dari sini kita dah tahu bahawa ini adalah setup QM. So bearish engulfing bila ada over and under, over and anda ialah you ingat balik setup QM. Apa itu basic QM? Iaitu adalah apabila berlakunya over and under, higher high, lower low. Okay, so secara automatic bearish engulfing adalah QM. So kalau you buka MT4, you susah sangat nak cari QM, you cari bearish engulfing. Jadi kita akan tunjuk contoh. So saya padam yang ni. Cuma specialnya kat sini kita dah tahu ianya adalah QM. So untuk setup QM bearish engulfing time frame H4 ataupun daily, kita kena marking. Kalau QM level, biasanya kita akan tanda di sini, di kawasan shadow di sini kan, QM level. Biasanya lah high. Tetapi bila you jumpa bearish engulfing, apa you buat ialah, bentar okay. Apa you buat ialah you markingkan open price CS nombor 2. Kita marking CS price nombor 2 like this. Open price dia di sini. Di sini kita markingkan open price di sini, kerana di situlah nanti kita akan entry. So bila price datang balik in future, maybe lagi sebulan, maybe lagi berapa lama, itu tak pasti, kita akan entry dekat sini. Sama level dengan open price CS nombor 2, which is very very simple. Sebenarnya kita menggunakan entry QM juga, tapi disimplified kan. QM entry. Okay, harap you faham teori ni. Siapa yang dah biasa dengan kerja rumah biasa dah nampak lah. Okay, setup bearish engulfing apabila ada dua CS, satu kecil, satu atas, dia buat higher high and then dia buat lower low. And then nanti ramai pula yang tanya, boleh tak kalau shadow sini lebih rendah ataupun lebih sama tinggi dengan ni? Saya cakap jawapannya ialah
Tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Sebab ianya tidak membentuk QM. Kita nak mencari shadow yang lebih tinggi CS2 berbanding dengan CS1. Kita mencari QM sebenarnya. Okey, tapi dipermudahkan. So bila dia shadow sini mesti lebih tinggi daripada sini dan a very significant move ke bawah. And then satu lagi dia orang tanya, apa kata kalau shadow nombor 1 CS nombor 1 body dia besar, sama besar dengan ni? Ya, yeah, ianya dipanggil bearish engulfing, tapi saya kurang berminat. A very high quality setup bearish engulfing berlaku apabila CS1 body dia kecil saja. Doji ataupun body dia 2 pip, 3 pip. A very small CS. A very small CS, and then ianya diinggaf ataupun inggaf bahasa Inggeris, maksudnya bahasa Melayu, dipanggil dilangkawi ataupun dilepasi, diinggaf. High dia ni diinggaf ke atas, low dia diinggaf ke bawah. Baru nama dia bearish engulfing. Alright. So bila ada bearish engulfing, kita tengok look to the left. Kita tandakan marking price open price second ni, and then kita akan entry kat situ, stop loss macam biasa di atas shadow sini. Ini adalah kita punya stop loss. Okey, kita bagi contoh. Kita buka contoh Euro AUD daily. A few days before, dekat sini kalau you perhatikan price naik seperti biasa. We look to the left. Bila kita nak melakukan entry, kita mesti melihat ke kiri, melihat sejarah, look to the left di mana price nak berhenti. Sebab di sini price naik 1 2 3 4. 5 hari price naik, orang semua cakap ianya adalah uptrend, lebih baik kita buy. Tetapi apa jadi kat sini? Kita buy dekat pucuk betul-betul, lepas tu price terjun 200 pip. Ini yang kita tak nak. Kenapa benda ni berlaku? Bila you look to the left, apa yang you nampak? Price melepasi kawasan high kat sini. Di sini kita ada bearish engulfing at this area. I nak you perhatikan dua CS ni. Ada satu CS biru yang kecil. Saya besarkan sikit lah. Ada satu CS biru, candle biru yang body dia kecil. Okay, CS biru yang body dia kecil, yang ini. Okay, anak you. Okay, and then you perhatikan di sini ada satu high-high. Price buat high-high and dia close di bawah. Very significant. Very significant. So this is bearish engulfing. Ini yang kita nak, bearish engulfing yang berkualiti tinggi. Okay, bukan semua bearish engulfing you boleh masuk. Kita nak yang berkualiti tinggi. And then you perhatikan lagi sebelah-sebelah, apa ada di sini? Di sini kita ada support. Kita ada support, dan lebih kurang kita ada support sini. So apa nama mendala ni? Ini adalah MPL. Kalau you tengok belakang lagi sikit, kita ada QM level dekat sini. Time frame besar, saya kecilkan sikit setup daily ni. Kita ada high, low, higher high, price drop, lower low. And then dekat kawasan sini ada MPL, ada bearish engulfing, which is quite good. Ada support bearish engulfing, which is good untuk kita masuk. So apa kita buat? Tandakan open price CS. Oh, in this case, yes. Open price CS bearish engulfing di sini lebih kurang. Very nice. And there you go, you dapat entry pucuk dekat sini, which is very simple. So far so good. Floating I think sikit saja, dalam 4 pip, 5 pip. Price dah terjun dalam 250 pip. Very good. High, very high reward versus risk. Okay, satu lagi contoh saya bagi. USD Canada H4. Kalau you tengok dekat sini, kita ada bearish engulfing. Look at this candle, bearish engulfing. Sebelah ada candle kecil, a very very small one. This is a high quality. Sama macam lukisan kita, candle kecil, body kecil, and then lepas tu ada bearish engulfing. Sama macam ni, body kecil, lepas tu ada bearish engulfing. Kita nak dua candle saja, satu bearish engulfing, satu lagi candle sebelum dia. Okay, so apa you buat?
Very easy, tandakan open price. Tandakan open price, bearish engulfing. Bila price datang balik, there you go. You dapat entry, which is very very nice. Very very simple, very very easy. Stop loss 15 pip, so far price dah terjun 123 pip. Benda ni senang, terus terang saya cakap paling mudah. Bila you tukar H1, dia tak nampak sangat bearish engulfing. But, kita dah tanda. Kita dah tanda tadi H4. Inilah kawasan dia. Okay. And then you perhatikan bearish engulfing tadi ada support-support. Dan di sini adalah QM level kita. High, low, high, high bearish engulfing and drop. Okay. And you perhatikan lagi. Sebelum you masuk, make sure apa yang you nampak di sini. Kalau you perhatikan di sini kita ada fake out. Okay. R1. R2 and R3. So you ada fake out. Kukuh untuk you entry. Wait for fake out, wait for QM level, wait for MPL, everything will be fine. Okay. R1, R2, R3 kita dah ada fake out. Bila kita dah ada fake out, maka kukuh setup ni, which is very very nice. Okay, price naik atas laju. Oh, okay, and then lepas tu apa jadi? Price terjun bawah. Sebab kita ada fake out. Sebelah kiri kita ada time frame H4, kita ada bearish engulfing, which is quite a QML. So I think that's it. I nak you study lagi, you search lagi, ataupun you tengok setup yang lepas-lepas, market yang lepas-lepas. Cari bearish engulfing yang body dia kecil, body kecil sebelah sini, warna biru tu. And then ada satu shadow ke atas lebih panjang dan ke bawah, macam yang kita nak yang macam ni. Bearish engulfing yang high quality. Dan paling penting, lokasi dia. Lokasi dia sangat penting. Ianya mesti berada di kawasan MPL. Kalau you dah tahu MPL, ini adalah kawasan QML. Saya tandakan warna merah. Price turun ke bawah. Let's suppose that is our QML. And then price naik ke atas. And then menjadi support. Jadi support. Jadi support. Jadi support. And then price boom ke bawah. So kawasan MPL itu adalah bearish engulfing. Ini adalah setup yang paling best. Paling best. Ini adalah bearish engulfing yang kita nak cari selama ni. Selama kita, ini adalah holy grail kita. Bukan semua tempat bearish engulfing, tapi bearish engulfing yang berada di kawasan MPL. So this is your MPL, this is your QM level. If you have this, you can make money, a lot of money, which is very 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 easy. And then kalau ada advance, katakan nasinya ada fake out or whatever, ada SR flip ataupun ada fake out V2 atau ada CPLQ, lagi kukuh kita punya entry. Very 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 nice. Inilah kawasan fake out. Right. So it is not a technique. That's why saya cakap ianya bukan teknik. Kalau teknik, orang akan cari terus bearish engulfing belasta. Jumpa bearish engulfing belasta, which is not. This is setup. You can ada QM level, you can ada support, you can ada fake out. Baru dia jadi setup yang berkualiti. So hingga bertemu kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.